Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Rifa, wartawan cilik TV PSSK Merdeka Kecil. Tanpa disadari, kita kini berada di Ramadan yang ke-25, yang juga merupakan hari terakhir persekolahan sebelum cuti Hari Raya Idul Fitri bermula. Pada kesempatan ini, Majelis Penutupan Ia Ramadan bertempat di Dewan Mini SK Merdeka Kecil. Ia juga akan berlangsung sebentar sahaja lagi. Jom kita bersama-sama menyaksikan momen yang indah lagi bermakna ini. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Diresmikan pada 11 Mac yang lepas, program hasil kerjasama Panitia Pendidikan Agama Islam dan Panitia Bahasa Inggris ini telah menyerikan bulan Ramadan dengan berbagai aktiviti menarik khususnya buat murid-murid SK Mata Kecil. Antara aktiviti yang telah dijalankan ialah Tazkira, misi Ramadan saya, Tadarus Al-Quran, Terjah Minda, Infak Ramadan, Sharing Words of Allah, Shot Raya Wish, Snack Lantern, dan Festival Short Video. Hadiah telah disampaikan kepada pemenang. Tahniah kepada semua pemenang. Bagi yang kurang bernasib baik, teruskan usaha untuk aktiviti-aktiviti lain yang akan datang. Bukan itu sahaja, pihak SK Merdeka Kecil turut mengambil kesempatan ini untuk menyampaikan sumbangan kepada murid asnaf dan anak yatim berupa 100 kampit beras daripada pertubuhan peladang kawasan Kalabakan, 5 kampit beras daripada pengusaha kantin sekolah, serta sumbangan tabung Ramadan dari murid, ibu bapa, guru dan anggota kumpulan pelaksana sekolah. Di samping itu, semua murid turut menerima duit raya daripada guru dan anggota kumpulan pelaksana sekolah. Warga SK Merdeka Kecil mengucap terima kasih kepada semua pihak yang telah memberi sumbangan. Semoga Allah menerima amalan baik kita dan memberi ganjaran pahala kepada kita semua. Sebelum saya mengakhiri laporan TV PSS pada hari ini, jom kita bersama-sama menyaksikan kemeriahan Hari Raya di kalangan murid-murid SK Merdeka Kecil yang akan dikongsikan oleh rakan wartawan cilik saya. Hai, saya Dayana. Hari ini saya ingin interview beberapa orang untuk memberi ucapan hari raya. Hai Fatima, boleh tak bagi satu ucapan untuk hari raya? Boleh. Hai, saya Fatima. Saya ingin mengucapkan selamat hari raya kepada seluruh penonton. Hai. Saya ingin mengucapkan kepada semua selamat hari raya. Selamat hari raya. Selamat hari raya, Aidil Fitri, Zahir dan Batin. Kami dari lima Falafli mengucapkan selamat hari raya Aidil Fitri, Zahir dan Batin. Selamat hari raya. Jangan main mercun tau. Hati-hati di jalanan raya, bye-bye.